Baik. Jadi hati orang mukmin diserupakan dengan dinaikkan ke langit pada pihak dapat faham akan ilmu makrifah, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dan pada pihak Allah Taala memuliakan kita, orang mukmin. Pasal apa? Kerana Allah Taala menerangkan hati orang mukmin dengan cahaya, dengan cahaya yang cermelang, gilang, gemilang. Cahaya keimanan, cahaya tauhid, cahaya keyakinan, cahaya ma'rifah. Tu orang tak mau mengaji, pasal payah nak kena fikir. Ha? Tapi kalau kita ni fikir boleh dan boleh ni, kita akan rasa lezat. Kita akan rasa sedap dengan pembahasan pembahasan ilmu. Baik. Jadi segala puji bagi Allah Ta'ala yang menaikkan pada beberapa langit akan hati orang yang beriman, akan beberapa matahari pengenalan, cahaya pengenalan pada hak cemerlang cahaya itu dengan cahaya tauhid dan cahaya yakin. Baik, kita ambil makna yang zahir hissi dulu. Mata langit ni tinggi dan dia ni luas. Kemudian di langitlah tempat matahari naik dan cahaya itu disuluhkan kepada kita. Ini makna hissi. Ini hakikat yang kita duk nampak lala ni. Okey. Jadi apabila cerah, selamatlah. Kalau tak ada cahaya, bahaya. Seperti waktu malam, tidak ada lampu, tidak ada elektrik, tidak ada cahaya, tidak ada cahaya. Maka boleh jadi kita berjalan sepak batu berdarah kaki. Ataupun kita berjalan belaga dinding. Bahaya, gelap bahaya. Cerah, cerah, selamat. Begitu juga diumpamakan hati orang mukmin ni dinaikkan ke langit. Pasal apa? Allah Ta'ala buka luas hati kita supaya kita dapat mengenali Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dapat mengenali akan ma'rifah, mengenali akan perkara-perkara keimanan. Dan pihak mulianya hati orang mukmin ditinggikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu satu. Kemudian hati orang mukmin itu Allah Ta'ala cerahkan. Cerah dengan apa? Dengan nur keimanan, dengan nur tauhid, dengan nur ma'rifah, dengan nur keyakinan. Maka selamatlah kita daripada kegelapan kufur, yang mana kufur ini bahaya. Alhamdulillah, Allah Ta'ala cerah hati kita dengan nur iman. Baik. Seperti kita sebut, Zaid seperti bulan. Zaid laksana bulan pada pihak cantiknya, pada pihak segaknya, pada pihak handsome-nya si Zaid itu. Dia ni bodoh macam lembu. Dewa, tak boleh nak fikir. Tu gagah lagi. Kalau dia kata lagu ni, "Hei, lembu masuk dah kedai kopi." Hak tu lagi bodoh. Hak tu lagi tinggi balarah tu. Kalau dia ni bodoh macam lembu, boleh gagah lagi. "Hei, lembu masuk dah kedai kopi." Lembu mana masuk kedai kopi? Dia ni teruk lah lebih. Sama dengan lembu. Bodoh sangat. Apa tak kerti nak fikir. Boleh faham. Orang lah cakap terang-terang pun tak faham lagi. Orang dulu kalau orang tanya, ni orang masuk Minang ni, mu nak ke tak? Sengap. Sengap tu as-sukut alamat redha. Diam alamat kepada nak lah. Kalau hang tak mau, hang kena kata tak mau. Diam. Diam makna mau. Dengan dia menyebabnya, itu orang dulu lah, orang lada.
బై. Habis tu. Puji itu bagi Allah yang menaikkan pada beberapa langit akan segala hati orang-orang yang mukmin. Ha, Allah tak lawat naik hati orang yang mukmin ke langit. Ha, bukan awak naik sungguh. Ha, diumpamakan. Ha, Allah Ta'ala memperluahkan hati orang mukmin ni bagi kenal Allah Ta'ala, bagi kenal perkara keimanan. Akan beberapa matahari Allah Ta'ala naikkan hati orang mukmin dan dinaikkan matahari pengenalan. Ha, yakni nur Allah Ta'ala letakkan ke dalam hati orang mukmin. Padahal cemerlang ia nur matahari dengan cahaya tauhid dan yakin. Yakni Allah Ta'ala buh nur keyakinan, nur ma'rifah, nur tauhid ke dalam hati orang mukmin. Nur itu pada pihak selamat. Pada pihak selamat, pada pihak sejahtera, pada pihak selamat tak bahaya. Kalau gelap itu kufur bahaya. Kalau cerah dengan nur iman ni, selamatlah. Alhamdulillah. Kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Taala memberi iman kepada kita. Allah Ta'ala letakkan ke dalam hati kita keyakinan itu. Habis. Tutuk Isoleh dia kata, kalau orang kata kitab Faridah, kitab Musolli itu mudah, orang tu tak erti. Kalau orang erti sungguh, payah Musolli ni. Nampak? Dah payah tak payah mengaji. Jangan. Nah. Tak payah mana pun kita buat mudah pi. Kalau orang kata kitab Musalli, kitab Faridah itu mudah, Tok Saleh kata orang tu tak erti. Macamlah kalau orang kata dalam umrah ni hak paling mudah tawaf, orang tu tak erti. Tawaf hak payah ha? Kerana dia seperti semayang. Kena ada wudu, kena jaga bau, tak boleh buka aurat. Hak tu hak payah. Hak lain. Sa'i. Tak ada yang semayang pun tak apa. Terbuka aurat pun tak apa. Mudah. Hak payahnya tawaf. Kalau orang kata tawaf tu mudah, orang tu tak erti. Begitu juga kalau orang kata Faridah ni mudah, Musolli mudah, tak erti. Payah khutbah dia. Nah. Habis kita tengok. Wa salatu wassalamu, dan bermula rahmat Tuhan, nikmat. Allah Ta'ala menurunkan ni'mat. Wassalam, keselamatan, kesejahteraan, ala, di atas. Turjumani, turjumani, juru bahasa. Uluhiyatihi, juru bahasa ketuhanan. Ya Allah, turunlah ni'matmu, keselamatanmu kepada Rasul kami, yang mana Rasul itu menjadi juru bahasa ketuhanan. Rasul kita mehebat, Tuhan kita Allah Ta'ala. Kita tak boleh jadi sendiri. Sifat Tuhan, wujud, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Jadi Rasul kita lah yang mari menterjemahkan bahasa ketuhanan. Yakni memperkenalkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, kita selawat. Kita minta Allah Taala turunkan nikmat dan keselamatan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi kalau kita mengaji hati rasa buat puak kerah ni nak buat lagu mana Atau kena ingat Allah Taala tapi tak boleh ingat. Tahu kata berdosa tapi nak jadi juga nak buat dosa tu. Hei, lagu mana ni? Jangan biar. Kalau kita biar lama-lama-lama takut hati kita dihijab. Apabila dihijab, apa pun tak masuk dah. Kata pilih lagu mana tak ubah. Na'uzubillah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Ghishawah. Walahum azabun azim. Pasal apa?
maka kita ni tak ada daya upaya la haula wala quwata illa billah. Dan petua ulama perbanyakkan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang alim tapi Nabi tak ingat, sehingga jauhnya dia daripada Rasul, jauhnya akhlaknya daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nauzubillah. Rasul tawaduk pasal apa? Hang takabur. Rasul ajak suruh berakhlak pasal apa? Hang tak ada adab dengan Allah Ta'ala, tak ada adab dengan makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka di antara kita ini nak mendapat ma'rifatullah, yakni ma'rifah khas, maka di antaranya kita ni kena selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Baik. Wad dalili, dan Rasulullah yang menunjuk dalil wahdaniyatihi, dalil-dalil keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah mari duk terjemah bahasa ketuhanan. Rasulullah mari tunjuk dalil keesaan Allah. Siapa dia? Siapa dia juru bahasa ketuhanan dan yang menunjuk dalil keesaan Tuhan tu? Sayyidina, penghulu kita Muhammadin, Nabi kita Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kita minta, ini orang panggil jumlah doa iya. Khabariyah lafzan, insya'iyah maknan. Apa dia? Bukan nak cerita saja-saja ni. Ni tuntut kepada kita ni pakat-pakatlah berdoa. Ya Allah, turunlah ni'matmu dan kesejahteraan keselamatanmu kepada penghulu kami Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita minta Allah Ta'ala turunkan rahmat dan kesejahteraan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bibahiri mu'jizati, yang dibangkitkan akan Sayyidina Muhammad itu dengan mu'jizat. Sultan Pahang orang Tabal, pasal apa? Ganti ayah dia yang green. Tabal ke mana? Adalah cara-cara dia. Orang-orang istana dia ambil buat istiadat, Tabal naikkan raja ni, adalah alat kebesaran dia. Yang mengesahkan kata dia ni sultan. Nabi kita, siapa dia nak sah? Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan memberi mukjizat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala lantik sendiri Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala bagi mukjizat tu litakdidi, untuk memperkuatkan, memperkejapkan risalatihi, memperkejapkan, memperkuatkan, nak sokong teguh akan risalah yang disampaikan. Watasdiqi, dan membenarkan hidayatihi, akan petunjuknya. Akan petunjuknya. Jadi Allah Ta'ala bagi mukjizat untuk nak perkuat, nak perkemah, nak pekerjakan akan risalah pelantikan Rasul itu. Baik. Musailamah Al-Kazak dia kata, aku Rasul Puan Muhammad ke? Tapi bohong apa pun tak ada. Tak ada apa. Nabi kita mengaku ana Rasulullah. Banyak mukjizat. Seorang Arab Badui, dia masuk dalam kuliah Nabi. Dia bawa dak, dia langkah-langkah-langkah para sahabat. Man anta? Hang siapa dia? Dia tanya Nabi. Dia tak kenal. Ana Rasulullah. Nabi kata, aku ni Rasul. Dia kata, aku tak percaya. Selagi dak, aku tak percaya. Tak dak. Dak tu bangun. Allah Ta'ala tunjuk mukjizat. Maka dak tu tunduk kepada Nabi. Ya dak. Nabi tanya, man ana? Siapa aku? Allah Ta'ala bagi dak cakap, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka, dan aku bersaksi engkau lah
engkaulah Rasulullah, engkaulah Rasul Allah Subhanahu Wa Taala. Itu Allah Taala nak memperkuatkan risalah. Allah Taala nak memperkuatkan akan risalahnya. Dia dakwa dan ada bukti. Ha, dia dakwa, ada bukti. Ha, tu Allah Taala bagi mukjizat. Dan Allah Taala nak, Allah Taala bagi akan mukjizat itu untuk membenarkan, ha, untuk nak bagi membenarkan akan petunjuknya. Ha, bahwasanya ni sebenarlah. Ha, sebenarlah dia ni menyampaikan agama daripadaku. Ha, dengan mukjizat tu lah. Dengan mukjizat. Habis. Dan rahmat dan sejahtera akan juru bahasa. Kita minta, ya Allah, turunlah nikmat, turunlah keselamatan kepada juru bahasa ketuhanan, yakni Nabi kita. Dan yang menunjuk kepada keasaannya, keasaan Allah. Siapa dia kita minta Allah Ta'ala bagi rahmat dan nikmat tu? Sayyidina Muhammadin, penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, koma itu. Yang dibangkitkan akan Rasul tu. Allah Ta'ala lantik Rasul tu. Ha? Ha, bukan orang angkat, bukan orang lantik. Kalau orang lantik, bukan tak dia jadi Rasul. Musuh banyak kiri kanan. Allah Ta'ala yang angkat, Allah Ta'ala yang lantik. Ha? Allah Ta'ala yang melantik. Ha, Allah Ta'ala yang melantik. Yang dibangkitkan, yakni yang dilantik oleh Allah dengan segala mukjizat yang menyalahi. Ha, mukjizat tu yang menyalahi, yang mencarikan akan adat. Ha, depan tu dia ada lah. Beza di antara irhas, mukjizat, karamah, ha, maunah, kemudian sihir. Dia ada beza. Nah, ha, bukan keramat semua. Karamah itu kepada awliya, kepada orang soleh, kepada orang yang takut kepada Allah Ta'ala. Ha, mukjizat kepada Rasul, irhas kepada sebelum Rasul dilantik menjadi Rasul, seketika ketika muda. Ha, habis itu. Jadi, dibangkitkan Rasul itu dengan segala mukjizat yang menyalahi mukjizat itu. Ha, menyalahi akan adat. Pasal apa Allah Ta'ala bagi mukjizat? Kerana mengkuatkan risalahnya, risalah Nabi. Ha, akan jawatannya sebagai Rasul, itu risalah. Dan membenarkan petunjuknya, petunjuk Rasul kita sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala bagi mukjizat untuk sokong dia, untuk memperkuatkan akan dakwaan menjadi Rasul dan memperkuatkan, membenarkan akan ajaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Habis. Wa ala alihi, wa ala ataf kepada, ataf pada mana? Turjumani. Ha, ni kalau orang mengaji nahu, waw huruf ataf kembali kepada takdir kalam. Wa salatu wassalam ala alihi. Alihi ataf kepada turjumani. Wa ala alihi, dan kepada keluarganya, keluarga Nabi kita minta juga, ya Allah, berikanlah, turunkanlah nikmat-Mu, kesejahteraan-Mu kepada seluruh keluarga Nabi kami. Siapa dia keluarga Nabi? Yakni dua. Yang pertama maqam doa, kullu mu'min taqiyin. Tiap-tiap yang beriman, yang bertakwa, keluarga Nabi lah termasuk kita sekali, insyaAllah. Ya Allah, turunlah rahmat-Mu, nikmat-Mu kepada keluarga Nabi. Moga-moga masuk kita sekali orang mukmin, orang yang bertakwa. Moga-moga kita dapat nikmat, dapat sejahtera. Tutuk Isaleh kata, aku ni, kalau pada mula kita kot mana pun, walaupun baca banyak kali pun aku pergi. Pasal apa? Nak ambil doa.
Orang-orang alim kalau pada yang mula buka kitab mai penuh. Hak tu tok alim pun mai. Betul dia ambil hak awal, dia tanya nak khatam bila? Habaq apa? Dia mai hak khatam. Ambil hak awal, ambil hak tengah. Tengah tu boleh sendiri. Ha, kita jangan buat lagu tu. Depa alim tak apalah. Ambil hak awal doa, ambil hak belakang khatam doa. Hak tengah tu boleh sendiri. Tu orang alim. Kita kena mengaji, kalau tak boleh baca. Habis. Ya Allah, turunlah ni'mat-Mu dan keselamatan-Mu kepada keluarga Nabi, yakni keluarga yang pertama, kullu mu'min taqin. Tiap-tiap mereka yang beriman, yang bertakwa. Moga-moga masuk juga kita. Dan moga-moga Allah Ta'ala bagi juga tempeh-tempeh tu kepada isteri kita, anak cucu kita, cicit keturunan kita, sahabat handai kita. Moga-moga Allah Ta'ala turunkan ni'mat. Allah Ta'ala turunkan keselamatan. Allah Ta'ala turunkan keselamatan kepada keluarga Nabi kita. Dan yang kedua, keluarga pada pihak haram makan zakat, yakni darah daging Nabi. Bani Hashim, Bani Muttalib, keturunan Sayyidina Hasan, keturunan Sayyidina Husin, daripada keturunan Ahlul Bait Nabi SAW. Dan kita wajib menyayangi, tetapi jangan melampau seperti Syiah yang melaknat akan keluarga-keluarga Nabi yang lain. Na'udzubillah. Duk sanjung Sayyidina Ali, hak lain dia menyumpah, dia laknat. Tu salah. Tak diajar oleh Nabi kita SAW. Wa ala alihi, dan kepada keluarganya, keluarga Nabi. Alladhi. Alladhi yang Allah Ta'ala ballahu, yang sampaikan mereka darajati, kepada darjat, akan pangkat ulia. Allah Ta'ala mengangkatkan keluarga Nabi ini sampai kepada darjat yang tinggi. Miqdarihi, akan ketinggian darjah yang tinggi. Allah Ta'ala angkat, Allah Ta'ala muliakan darjah, darjat. Mereka itu di pihak Allah Ta'ala mengangkatkan dengan tinggi darjat mereka di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan di sisi manusia. Manusia ni Nabi pun dia hina. Nabi ni tinggi darjat di sisi Allah. Keluarga Nabi tinggi darjat di sisi Allah Ta'ala. Manusia tu kita jangan duk kira. Manusia jangan kita kira. Jadi kalau ikut darjat di sini, di pihak kerohanian, Allah Ta'ala memperbaiki akan rohani mereka. Ta'ala memperbaiki akan akhlak mereka, adab mereka, sehingga Allah Ta'ala menaikkan darjat mereka yang tinggi. Setinggi-tinggi darjat yang Allah Ta'ala berikan kepada keluarga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wa ashabihi, dan atau pula kepada turjumani takdir kalam. Wa salatu wassalam ala ashabihi sallallahu alaihi wasallam. Ashabi kan nujum, Rasul bersabda, sahabatku seperti bintang di langit. Bi aihim ihtadaitum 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 ihtadaitum. Sahabat aku seperti bintang di langit, yang mana-mana mereka itu yang kamu ikut, maka kamu akan dapat petunjuk. Nabi tak kata, hey, ikut Sayyidina Ali. Dah. Sayyidina Abu Bakar yang ikut tu Syiah. Kita ahlu sunnah wal jamaah. Sahabat yang paling tinggi sekali, iaitulah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, dan Sayyidina Ali. Dan 10 sahabat yang dijamin syurga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu i'tiqad kita ahlu sunnah. Dan semua sahabat itu wajib kita sayang dan kita hormati. Ni hak bunuh Sayyidina Umar, Abu Lu'lu'ah. Dia pergi sanjung hak Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, dia pergi maki. Pelik Syiah ni. Tak usah dia ikut lah, kita tahu dah kata pelik. Ya Allah, turunlah rahmat-Mu, keselamatan-Mu kepada sahabat Nabi kami. Alladzina, yang mana ba'adhu
yang gilang gemilang, nujuma, sebagai bintang, huda, bintang pertunjuk, bin nasin, yang memberi nas, yang memberi nas-nas, akhbarihi, kepada sabda Nabi kita. Merekalah sebagai orang yang menunjukkan kita, yang menerangkan kepada kita dengan nas-nas daripada sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Depalah tukang mai hurai kat kita. Sayyidina hadis Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, hadis kepada hadis Sayyidina Abdullah bin Abbas, semuanya mereka ni tolong memperjelaskan agama Rasul kepada kita, kepada kita. Merekalah sahabat-sahabat Nabi yang berjuang untuk menyampaikan agama kepada kita. Habis. Jadi kita berhenti situ. Hari ini kita baru mukaddimah. Kita baru mukaddimah, dan mukaddimah ni tak habis lagi. InsyaAllah dalam dua kali lagi baru habis mukaddimah. Dua kali lagi baru habis mukaddimah. Dan satu lagi risalah kita tengok sikit. Hak ni sebagai takrif. Dulu ni ada orang minta, tolong buat satu rumusan yang ringkas, bahasa yang mudah, takrif-takrif seperti amrun i'tibari, hal, ma'dum, kam, ma'ani, ma'nawiyah. Beli di pustaka tu, tengok tajuk dia elok lah. Dia tulis Rumi, Risalah Tauhidiyah. Duduk tengok, lepas tu baca di belakang, kitab ni tak ada cetak oleh KDN. Dia kata, bukan kami nak rampas, kami nak cek dulu sama ada kitab ni boleh masuk ke tak. Maka depa ambil, depa pi cek, kemudian depa berhubung dengan cikgu, kata kitab ni lulus dan kena ambil dia nak yang menyeleweng, seperti Syiah, Wahabi dan seumpamanya. Baik, kita tengok sikit sat lagi tu Uwah Jujuhari kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Maka dengan kurnia Allah subhanahu wa ta'ala dapat perhamba, yakni dengan kurnia keizinan daripada Allah ta'ala, dapatlah perhamba, yakni pengarang, Tuan Guru Haji Muhammad Daud bin Haji Yusuf, Pondok Naratiwat. Dia ni tambahkan pada cap yang ke-10 ini. Tu dia. Ni saya baru baca ni. Cap, yakni cetakan kali yang ke-10. Satu mukaddimah. 10 kali cetak dah baru buat mukaddimah. Pada menyatakan rukun Islam dan rukun iman, dia tambah sikit lah, dan perkara-perkara yang merosakkan iman. Elok lah tu. Rukun Islam, rukun iman, hak ni kita doa ti dah, cuma kita muzakarah nak bagi ingat. Dan dia menyatakan perkara-perkara yang boleh merosakkan akal iman. Kerana lah ni macam-macam, kalau kita tak belajar akidah, bahaya perkataan, perbuatan. Dia kata, aku tak takut neraka jahanam, dah jahanam takut pak rosak dah. Duk buat main. Bahaya. Oleh kerana kejahilan. Lepas tu kita pula hak mengaji nak biarkan lagu mana. Tu dibahas. Perkara yang merosakkan. Ar-redha bil kufri kufrun. Perkataan itu membawa kepada kufur. Kita redha, boleh membawa kepada kufur juga. Payah. Payah duduk dalam rumah. Tak usah duduk. Tak usah duduk melenteng. Pasal kalau kita duduk di kedai di mana, kita dengar macam-macam. Bila dengar salah, wajib tegur. Tutup Isalih kata, minum balik. Minum balik. Jangan lama. Ni cakap ikut dan orang jahil ke? Dia berani. Baik. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi manfaat dengan dia akan risalah ini.
akan dia akan risalah ni. Nama apa? Risalah Tauhidiyah. Yang dikarang oleh Tuan Guru Haji Muhammad Daud bin Haji Yusuf. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi manfaat dengan dia. Akan orang-orang mubtadi. Seperti kita lah yang baru nak belajar. Manfaat untuk kita dan orang-orang yang lain. Wabillah at-taufiq. Wala hawla wala quwata illa billah. Dengan Allah Ta'ala lah yang beri taufiq. Kepada Allah Ta'ala lah. Wala hawla, tidak mampu untuk tolak kejahatan, kemaksiatan. Wala quwata, tak mampu untuk buat taat illa billah. Melainkan dengan izin kehendak daripada Allah Ta'ala. Nama apa pengarang ni? Abu Faqruddin. Pak kepada anak dia, hak laki tu Faqruddin. Nama apa hak sebenarnya? Haji Muhammad Daud. Orang Arab, dia boh. Anak kita nama apa? Osman, Abu Osman. Kita ni Pak Osman. Dia lagu tu. Anak kita nama apa? Zaid, Abu Zaid. Dia tak panggil. Ni Haji Yusuf. Ni Haji Bakar tak. Dia panggil Pak kepada anak dia tu. Tu. Kita pun ajak-ajak lah buat lagu tu. Anak kita hak sulung laki nama apa? Omar, Abu Omar. Kita belajar-belajar amal. Kalau tak, nak amal bila dah? Kalau kita tak amal. Pada 25 hari bulan Jamidul Sani, Jamidul Akhir, sanah 1384, lah 1440. Berapa tahun dah? Tolong saya tolak. 1440 tolak 1384. 1440 tolak 1384. Dapat? Ha? Apa dia? 9. 96 tahun dah. Tu ya? 96 tahun. 96 tahun. Maknanya ni anak murid pada A lah. Sebab dia mengaji dengan pada A, barangkali dia belajar pula dengan Syekh Abdul Qadir Mandili. Bukan. Syekh ayah dia Skam. Syekh Abdul Qadir bin Wangah Skam. Anak murid pada A yang tua tu. Sebab kitab ni pun dah 90 tahun lebih dah. Ha? 46. 46. 46 tahun maknanya anak murid ayah dia Skam. Anak murid ayah dia Skam. Pertambahan pembaca-pembaca sekiranya didapati kesalahan. Jenis pada A lah ni. Pakat belajar cara torik tu, jalanan tu. Sekiranya didapati kesalahan dan kesilapan, diharapkan saudara membetulkan. Kalau ada nampak ada silap tulisan dia ni, tolong perbetul. Kerana telah maklum bahawa manusia ini tidak sunyi daripada daripada tersalah dan tersilap dan tersalah. Tu bahasa petani lah. Kalau kita tersilap apa? Tersilap. Dia tulis tersilap. Tersilap. Moga cakap depa lurah lagu tu kan. Makan silap. Taklah kalau kita apa silap. Ni kalau ada tersilap dan tersalah, kalau ada silap salah kan. Tolong betul lah. Kalau ada tersilap dan tersalah, tolong perbetul. Muqaddimah. Muqaddimah. InsyaAllah kita akan bersama dengan Tuan Guru Haji Johari kita, yang akan memberi tentang akidah juga, dan menceritakan pengalaman-pengalaman yang dia dakwah dan baru balik daripada Sabah. Apa pula laporan-laporan yang terbaru kita boleh dapat daripada Tuan Guru kita. Dan kepada siapa-siapa yang nak bagi sumbangan untuk membantu dakwah di Sabah kepada Tuan Guru dan jemaah-jemaah dia di sana, boleh bagilah sama ada minggu ni ataupun minggu depan. Kerana kita akan ada rombongan melihat keadaan orang-orang di sana yang baru masuk Islam.
apa yang perlu bantuan dan seumpamanya. Yang pentingnya kita doa, moga-moga Allah Ta'ala beri kesihatan, keselamatan kepada pendakwah-pendakwah yang bertukuh lumuh, mengkorbankan masa dan tenaga untuk berdakwah kepada mereka di sana. Kalau saya habaq, saya tak sanggup. Saya tak sanggup. Nah, tak sanggup. Pasal kena korban masa, tenaga, nak kena tinggal anak keluarga, maka hak mana kita mampu, kita tolonglah. Terutamanya doa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Jadi minggu ni Baba Khairul tak ada. InsyaAllah pada minggu depan Baba Mai. Wallahu alam.